Kita jumpa lagi guys. Okay guys, mainan terbaru daripada Happy Mail. Dan minggu ni dah start dah guys. Okay guys, ni dia mainan dua-dua ni guys. Saya dah dapat dah guys. Okay guys, ini adalah mainan daripada Sonic 2 eh, yang filemnya tengah main kat Power Gam lah guys. Okay guys, ini yang pertama adalah daripada Sonic eh. Sonic 1 lah, dipanggil Sonic 1 eh. Dan satu lagi adalah dipanggil Tail 3. Okay guys, jom kita unboxing terus guys. Okay guys, jom kita lihat yang pertama ya guys. Okay guys, ni yang pertama ada dipanggil Trials 3. Dia panggil 3 sebab dia main karakter asyik berubah. Nanti tiap-tiap minggu dia ada karakter ni juga. Ni adalah macam style nombor 3 lah guys. Okay ya, ni dia Sonic and the Hedgehog. Ya, ni cara dia kita pasang. Lepas tu kita tarik belakang. Dia jalan lah guys, dia macam mainan pushback ya. Okay guys, simple saja mainan dia. Okay, ni sini tulis made in Vietnam eh. Jom kita buka guys. Okay guys, ni mainan dia guys. Okay, mainan dia macam ni eh. Ni ada 12 eh. 12 nombor 3 lah guys, style nombor 3. Okay, kat belakang mainan ni dia ada tulis made in Vietnam eh. Okay. Ni ada tapak dia guys. Ni tapak dia macam ni. Okay. Dia ada 3 roda lah guys. Ni roda untuk pushback, kita tarik belakang, dia akan jalan lah guys. Okay, sini ada tulis juga made in Vietnam, made for McDonald's eh, 2021 untuk Sega eh, ataupun Paramount Picture lah guys. Okay eh, ni pun ada stiker dia guys. Saya pun baru jumpa je. Tadi ada celah-celah kat plastik lah guys. Okay, pasang dia macam ni eh. A kat depan sini, B kat sini lah guys. Okay, jom kita pasang guys. Okay guys, bila kita dah siap tampal stiker pada dia punya kasut, kita masukkan macam ni je guys. Masukkan. Okay, lepas tu kita letak kat permukaan rata. Lepas tu kita tarik dan lepaskan guys. Okay guys, jom kita pergi ke mainan nombor 2 guys. Okay, ini dia mainan nombor 2. Okey, mainan nombor 2 adalah Sonic and the Hedgehog 1 lah guys. Okey, ini maksud dia style 1 lah guys untuk Sonic ni, style 1. Okey, cara dia pasang. Lepas tu dia juga pushback kan, macam yang tadi yang kuning tu tail. Okey, ini juga tulis made in Vietnam eh. Okey, jom kita buka dalam, kita tengok guys. Okay, macam biasa dia ada sini, ada dia punya mainan. Lepas tu dia juga ada tapak dia guys. Sekejap eh. Ni ada apa eh? Oh, ni pun ada macam stiker ya. Okay, ni tapak dia. Okay, kita pasang macam mana? Kita pasang kaki dia macam ni eh. Jom guys, kita pasang dulu dia punya stiker kat kaki dia, kasut dia lah guys. Okay, stiker dia senang juga macam ni saja, kata A dengan B. Okay, kita pasang A yang kaki ke depan, B kaki ke belakang eh. Okay, jom. Okay guys, ni kasut dah siap pasang, dah siap tambah stiker guys, cantik eh. Okay, jom kita tengok tapak dia pula. Okay, tapak dia macam ni, macam juga yang tadi ni lah guys. Okay, bawah juga ada tulis lah guys, made in Vietnam, game Sega, macam-macam lah guys. Okay, ni yang ni tak tulis lah. Ada tulis juga made in Vietnam guys. Oh, nampak macam ori ya guys. Pastel pun okey guys. Okay, kita pasang macam ni je guys. Masuk ikut lubang dia. Okay, lebih kurang macam ni guys. Okay, jatuh pula. Okay, kena pasang ketat lah guys. Okay, macam ni guys. Okay, cantik ya guys. Okay, ni mainan sama juga. Kita letak kat permukaan rata, lepas tu kita tarik, lepas tu kita lepas guys.
Okay guys, ni dia guys untuk Sonic ya guys. Okay guys, ni ada Sonic Style 1, ni pula adalah Tail Style 3 ya guys. Okay guys, menarik ni guys. Okay guys, hari ni sampai sini saja. Kita jumpa lagi guys. Terima kasih guys.